Hari ini saya akan bacakan satu bab dari buku cerita siri cerita klasik bertajuk Asyik Budi Pada Berahinya. Buku tulisan Raja Sabaruddin Abdullah. Buku lama ni. Tapi menarik. Saya akan bacakan bab pertama. kerajaan Kota Kulit Kerang berada dalam suasana aman dan makmur. Tengku Syah Nobat dan Pemaisuri Cempaka Sari memerintah kerajaan itu dengan adil dan saksama. Kota itu dibangunkan dengan penuh rasa tanggungjawab dan rakyat pun sangat mengasihi baginda. Adapun nama Kota Kulit Kerang bersempena dengan binaan pintu masuk ke kota itu yang diperbuat daripada susunan kulit yang tidak terhingga banyaknya. Tukang pandai yang menyusun kulit-kulit kerang -kulit itu begitu teliti hingga menjadikan binaan itu amat indah serta kukuh pula. Kekukuhan kota itu bukan sahaja terletak pada binaan pintunya, malah ada juga diperbuat tembok daripada tanah liat dan batu-bata setinggi dua lelaki dewasa berdiri mengelilingi kota. Di luar tembok itu pula, rakyat jelata telah bekerjasama menggali parit sedalam seorang lelaki dewasa berdiri. Bersemayamlah Tengku Syah Nobat dan pemaisuri di atas tahta pemerintahan dalam suasana aman dan tenteram. Disebabkan oleh keamanan negeri, rakyat pun bebas keluar masuk kota kerana perasaan curiga mencurigai tidak timbul di hati setiap rakyat. Keamanan, ketenteraman dan kemakmuran memberi masa kepada pemerintahan kota kulit kerang mengindahkan negeri. Bunga-bungaan pelbagai jenis bau harum segar mewangi, di mana akar, di mana pucuk tidak menentu. Begitu peri bagaikan bergantungan di awan putih berseri. Menjelang petang berkembang lagi, bertambahlah hairan rakyat yang memerhati. Setiap rakyat yang datang mengadu akan dilayan oleh kedua-dua baginda dengan saksama. Mana yang perlu diberi bantuan akan dihulurkan bantuan. Kalau perlu baginda mencemar duli melihat ladang yang tidak menjadi atau kesawa, mendirikan empangan yang roboh, maka berangkatlah baginda berbuat demikian. Tidaklah perlu hulu balang mengiringi Tuanku kerana seluruh rakyat mengasihi baginda. Melihat baginda mencemar duli dari jauh lagi rakyat sudah menjunjung sembah. Apabila sudah hampir, dengan cepat rakyat menghulur tangan bersalaman bagaikan tidak mahu dilepaskan lagi. Tengku, Tengku Syah Nobat dan Pemaisuri Cempaka Sari mempunyai seorang putera dan seorang puteri. Puteranya itu adalah yang sulung bernama Tengku Syah Johan. Segat dan tampan putera raja ini sukarlah untuk diperihalkan. Sekilas pandang bagai putera dari kayangan. Kalau mata sudah bertentang, berkali musim bertukar zaman, roman rupawan tidak dapat dilupakan. Siang bertemankan ingatan, malam bertandangkan igawan, lesung pipit mengiring senyuman. Kemana-mana Tengku Syah Johan pergi, ramailah rakyat jelata menghampirinya. Mereka berebut-rebutan hendak bersalaman dengan putera tampan ini. Rakyat jelata pun amat gembira kerana raja dan pemaisurinya bukan sahaja berpekerti tinggi tetapi juga mempunyai putera yang berhemah mulia dan sangat menyayangi rakyat jelata. Tetapi suatu perkara yang tiada pada anak raja itu ialah daifnya baginda akan ilmu peperangan dan pertarungan. Dadanya kosong dan ilmu kependekaran langsung tidak ada. Jangankan ketangkasan dan kecekapan pemain senjata, langkah sumbang pun belum dipelajari oleh anak raja yang segak tampan itu. Mengenang hal itu, Tengku Syah Nobat amat berduka cita. Selalu baginda termenung memikirkan perihal putrinya yang mula melangkah ke alam remaja. Baginda sedar sebagai pewaris tahta kerajaan kota kulit kerang, sudah sewajarnya putera itu dihantar berguru Bukan sahaja ilmu persilatan, ilmu kebatinan pun perlu dipelajari oleh putera sulungnya itu. Datuk Bendahara Tun Setia Pekerti dapat menangkap riak kerunsingan Tengku Syah Nobat, lalu masuklah dia menghadap untuk mempersembahkan pendapatnya. Ampun tuanku yang bijaksana. Pada perkiraan patik yang daif ini, Muliklah kiranya anak anda Tengku Syah Johan itu dihantar berguru ke Gunung Pintu Gerbang yang berhampiran mani dendang. Tengku Syah Nobat pun tersentak apabila mendengar kata-kata Datuk Bendahara Tun Setia Pekerti itu. Baginda bertanya, bagaimanakah Datuk boleh memahami perasaan beta ini? Tun Setia Pekerti mengangkat sembah saraya berkata, Ampun tuanku beribu-ribu ampun. Sembah patik harap dia ampun. Patik telah memikul jawatan ini sejak ayahanda tuanku almarhum Tengku Syah Arif lagi. Maka sekilat ikan di air... Tahulah pati akan jantan betinanya, ampun tuanku. Tengku Syah Nobat pun menepuk-nepuk bahu bendahara yang Arif lagi terus mata lagi, lagi terus mata itu. Putuslah pada fikiran baginda bahawa tidak sia-sia baginda mengekalkan bendahara yang tua itu dalam kerajaannya. Masih adakah lagi maha guru anggun sakti itu Datuk Bendahara? Masih tuanku. Konon menurut para pendekar yang bertapa di gunung pintu gerbang itu, mereka ada bertemu dengan Maha Guru yang pernah menjadi guru kepada tuanku itu. Ampun tuanku. Sembah Tun Setia Pekerti. Tengku Syah Nobat tersenyum mendengar sembah bendahara. Terbayang di matanya wajah Maha Guru yang tangkas lagi bijaksana itu. Maka putuslah pada pertimbangan baginda untuk menghantar Tengku Syah Johan berguru di gunung pintu gerbang. Adapun puteri Tengku Syah Nobat bernama Puteri Berahi Sahari sesuai dengan namanya. Maka setiap orang akan menggiling tanpa sedar apabila menatap wajah putri itu. Kerana takjub dan terpesona akan kejelitaannya. Rakyat jelata memberi nama timang-timangan Puteri Berahisari dengan panggilan Puteri Kota Kulit Kerang. Tidak dapatlah memberikan kejelitaan puteri itu. Ibarat air mengalir di kali, berkulah kerana asyikkan sang puteri. Ibarat burung terbang di angkasa, hinggaplah semerta di nyur gading sisi mahligai. Embun bertangkai di daun membeku, tertoleh seorang bertolehlah semua. Berhenti seorang berhentilah semua, menghampiri seorang berduyunlah mereka. Kalau tersenyum terserlah lesung pipit, gigi berbaris bagai mutiara tersusun. Seperti kekandanya juga, tingkah laku puteri berahi sari sangat tertib. Lemah lembut dan longlai jalannya bagai disusun teratur rapi kelihatannya. Apabila berbicara bagai tidak terpisah bibir atas dengan bibir bawah. Ramailah anak raja yang jatuh hati pada puteri berahi sari ini. Tetapi apabila setiap utusan berdatang sembah. Maka dengan sopan kata-kata beralas lapik dijawab oleh Tengku Syah Nobat. Anak anda kami itu masih mentah. Kalau menanak tidaklah masak. Kalau mengangkat air sebelum sampai di ambang, habislah air yang dibawanya. Maka eloklah tuan-tuan dan ka yang kami hormati memikirkan hal-hal ini. Kalau nanti sudah dijadikan isteri, jangan, janganlah anak-anak anda kami dipersalahkan pula. Angkatan yang berdatang sembah itu pun fahamlah inti yang tersirat dalam kata-kata Raja Kota Kulit Kerang itu. Mengangkat sembah dan menjunjung duli, lalu bermohonlah utusan peminangan meninggalkan balai rumusri. Adapun Tengku Syah Nobat, setelah banyak utusan datang, mulalah baginda risau di hati. Baginda pun menitahkan Datuk Bendahara Tun Setia Pekerti masuk menghadap menjunjung duli seraya mengangkat sembah, maka berkatalah bendara yang setia itu. Ampun tuanku, patik datang mengadap. Adakah yang me apakah yang merunsingkan duli tuanku, maka patik dipanggil mengadap? Musuh mana yang datang menyerang? Banyakkah jong berlabuh di pantai? Kalau perlu angkatan peperangan dikerah segera, akan patik kerahkan Datuk Temenggung menyiapkan bala tentera. Kenap dengan hulu balang dan pendekar terbilang. Ampun tuanku. Tengku Syahnobat dengan wayah sugul menggeling-geling. Bertambah hairanlah Datuk Bendahara melihat perilai aku Tengku Syahnobat itu. Bukan musuh datang menyerang Datuk. Tetapi seperti yang Datuk maklumi, Puteri Beta, Berahi Sari itu telah dewasa. Maka telah banyaklah utusan peminangan menyembahkan hajat. Tetapi tiada satu pun daripada utusan yang banyak itu Beta berkenan. Oleh hal yang demikian, Beta khawatir kalau-kalau mereka itu mengenukan ilmu tujuh-tujuh kepada puteri beta itu. Titah Syahnobat. Titah Tengku Syahnobat. Tun Setia Pekerti mengangkat sembah lalu berkata, Kalau itulah yang merunsingkan tuanku, patik ingin mencadangkan. Cadangan apakah itu, Datuk? Segera dipintas oleh Tengku Syahnobat kerana ingin segera diberitahu rancangan yang tersembunyi dalam fikiran bendaharanya. Ampun, tuanku. Sembah patik harap diampun. Patik mencadangkan Apabila datang lagi utusan untuk meminang puteri berahi seri, maka berilah jawapan bahawa puteri tuanku telah ditunangkan dengan Tengku Indra Budi, anak anda sudah saudara tuanku. Ampun tuanku, sembah tun setia pekerti. Ketika itu juga air, muka Tengku Syah Nobat berubah apabila mendengar nama Tengku Indra Budi. Ayah anda kepada Tengku Indra Budi bukanlah orang asing kepada baginda, melainkan baginda sendiri yang sepatutnya menjadi raja kerajaan kulit kerang. Tetapi selepas kemangkatan Tengku Syah Arif, ayah anda kedua-dua mereka, maka Tengku Syah Nobat telah menisytiharkan dirinya sebagai raja kota kulit kerang. Kekandanya Tengku Syah Peri yang baik hati itu beralah lalu bersama isterinya Pemaisuri Kencana Dewi serta puteranya Tengku Indra Pudi diiringi beberapa pembesar yang setia membuka sebuah kerajaan baru bernama <coughs> Kota Batang Kubu bersemayamlah baginda sebagai raja di sana membawa diri merajuk hati atas tingkah adindanya sendiri Tengku Syahnobat apabila melihat Tengku Syahnobat dalam keadaan resah begitu maka bendahara tua yang setia itu pun berkata Ampun tuanku Patik faham apa yang sedang tuanku fikirkan itu. Tetapi yang telah berlaku itu biarlah berlalu bersama masa. Ibarat kata pepatah, air ditetak masakan putus tuanku. Sebusuk-busuk daging dikicah, dibasuh, dimakan juga tuanku. Ampun tuanku. Itu bicara kita di sini. Bagaimana pula dengan kakanda Syah Peri, ibarat luka biarpun sembuh, parutnya masih ada datuk. Titah tengku Syah Nobat. Ampun tuanku, Cadangan patik ini hanyalah halah tuanku. Janganlah pula kita beritahu tuanku Syahperi. Ini cuma muslihat untuk mengelakkan lebih ramai utusan yang datang untuk memetik bunga di jambangan tuanku itu. Ampun tuanku. Sembah Tun setia pekerti lagi. Setelah beberapa ketika, Tengku Syah Nobat berfikir. Akhirnya baginda pun bersetuju dengan pandangan yang dipersembahkan oleh Datuk Bendahara itu. Malam itu di kamar peraduan, Tengku Syah Nobat menceritakan apa-apa yang telah dipersembahkan oleh Datuk Bendahara Tun Setia Pekerti kepada Pemaisuri Cempaka Sari. Siang tadi di Balai Rung Seri, Beta telah menerima pandangan Datuk Bendahara. Pandangan apakah itu kanda, pintas Pemaisuri Cempaka Sari, tentang anaknya Puteri Berahi Seri. Kenapa dengan Berahi Seri, Pemaisuri Cempaka Sari terasa cemas? Bukan apa-apa adinda. Cuma Datuk Bendahara menyatakan kalau ada utusan berisik datang, kita katakan bahawa Brahisari telah bertunang dengan anak anda Indra Budi. Tetapi kanda, Pemaisuri cek, Cempah Kesari memotong kata-kata Tengku Shahnobat. Betul faham apa yang Adinda fikirkan, tetapi ini hanyalah halah, muslihat Adinda. Kekanda Syahperi tidak akan mengetahui perkara ini, Tengku Shahnobat menenangkan Pemaisuri Cempah Kesari. Apapun kanda, izinkan Adinda memberikan pandangan. Pada fikiran Adinda, masakan dapat kita menyembunyikan hal yang tidak baik kanda. Pangkai itu sentiasa berbau busuk kanda. Tidak dapat ditutup dengan nyiru sahaja. Ampun tuanku. Sebah pemasuri cempah kesari dengan suara yang rendah. Tetapi kanda yakin dengan cadangan Datuk Mendahari itu. Sudahlah Adinda. baiklah Adinda beradu. Sudah jauh malam sekarang. Ujar Tengku Syah Nobat. Malam pun semakin larut. Kunang-kunang bergantungan di pepohon. Aku nama terselit di pucuk kayu, sepi membungkus alam yang suram. Dingin terasa menusuk ke dalam, daun-daun mula ditimpa embun. Begitulah bab pertama buku Asyik Budi pada berakhirnya tulisan Raja Sabarudin Abdullah.